Poin yang kedua adalah Nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perbincangan berkenaan dengan Nur Nabi sallallahu alaihi wasallam bukanlah sesuatu yang merupakan usul akidah. Ianya adalah sesuatu yang bersifat furu' dalam agama kita. Tidak ada ulama sufi yang mengatakan kalau siapa tak percaya pada Nur Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kafir, tidak ada. Kerana jika kafir bermakna itu usul akidah dan tidak ada siapa ulama sufi yang menetapkan Nur Nabi Muhammad sebagai usul akidah. Hanya sahaja ada pihak yang menyeleweng pada ketika ini yang cuba menjadikan Nur Nabi Muhammad sebagai usul akidah. Imam Muhammad Fauzi Ar-Rumi dalam kitabnya Al-Jamal Ad-Dayani menjelaskan sesungguhnya yang dimaksudkan dengan usul akidah itu ialah segala perkara-perkara yang dihukum dengan kekufuran kepada mereka yang mengingkarinya. Maka tidak ada ulama sufi yang menyesatkan atau yang menolak Nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nur Nabi sallallahu alaihi wasallam teguran dalam hal-hal furu' dalam keilmuan Islam. Hal-hal furu' adalah sesuatu, furu' maksudnya cabang, cabang-cabang dalam agama, dia bukan dasar akidah, ya. Adalah sesuatu yang boleh berada dalam dukungan perselisihan antara ulama yang mana ia tidak menjejaskan akidah seseorang dalam memilih mana-mana pendapat yang diperselisihkan. Perbincangan ciptaan pertama, bila sebut Nur Nabi Muhammad, antara perkara yang dibincangkan di sebaliknya adalah sebagai ciptaan yang pertama. Perbincangan ciptaan pertama sejak awal telah wujud perselisihan ulama mengenainya. Maka tidak mungkin sesuatu yang terdapat perselisihan padanya menjadi usul akidah. Kerana usul akidah hanyalah sesuatu yang disepakati oleh semua ulama. Tetapi berkaitan dengan ciptaan pertama daripada awal, ada yang kata arasy, ada yang kata qalam, ada yang kata air, ada yang kata Nur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maulana Anwar Kashmiri dalam Al-Arfu Syadzi Syarah Tirmizi menegaskan bahawa Nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan ikhtilaf yang muktabar dalam perbincangan ciptaan pertama. Dia adalah ikhtilaf yang muktabar. Beberapa ini saya lihat ada perbincangan tentang Nur Nabi Muhammad di utara negara kita di Malaysia ini, belah utara, membincangkan tentang Nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang terlibat itu otoriti agama dan sebagainya, seolah-olah ingin mengeluarkan perbincangan Nur Nabi Muhammad daripada ikhtilaf yang muktabar. Dan ini adalah satu keajaiban. Sejak bila ia bukan lagi ikhtilaf yang muktabar dalam membincangkan kejadian yang pertama? Ini adalah suatu perkara yang pelik. Dan tidak ada ulama yang pernah mengeluarkan Nabi Muhammad daripada perselisihan yang terjadi antara ulama. Dia antara salah satu pendapat para ulama yang diterima sebagai suatu yang diperselisihkan antara ulama, apakah ciptaan yang pertama. Tapi ada perbincangan saya lihat di belah utara mengatakan bahawa Nur Nabi Muhammad ini seolah-olah suatu perkara yang terpesong, sesuatu yang terkeluar, sesuatu yang inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sejak bila ia terkeluar? Zaman ulama mana yang mengeluarkannya? Ini hanya berlaku di utara saja. Ini sesuatu yang ajaib, pelik bin ajaib. Baik, perbincangan mengenai Nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setepatnya berada dalam jenis ilmu yang berkaitan khasaisul rasul, kerohanian, fadilat dan dalailun nubuah, iaitu ilmu yang membincangkan mukjizat, kelebihan, keistimewaan khusus dan tanda kenabian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana ia adalah sebahagian dari ilmu tarikh, ilmu sirah, ilmu syama'il dan ilmu kerohanian. Syekh Abdullah Al-Ghumari, seorang pakar hadis, berkata, perbincangan keawalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan perbincangan fadilat dan kelebihan-kelebihan, dan ia bukanlah sebuah pegangan akidah, maka tidak sepatutnya bersikap keras dalam membincangkannya dan tidak perlu banyak perbalahan mengenainya. Maka tidak perlu untuk nak menyesatkan orang yang berpegang pada Nur Nabi Muhammad, kerana ianya bukan pegangan akidah, bukan usul akidah. Sehingga tidak perlu disesatkan, dikufurkan, dibida'ahkan. Ia berkaitan dengan kelebihan-kelebihan Nabi SAW. Dan antara dalilnya adalah dalil kepada keawalan Nabi SAW daripada Sayyidina Maisarah Al-Fajar bahawa aku bertanya kepada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, bolehkah engkau menjadi Nabi? Baginda menjawab, aku adalah Nabi ketika Nabi antara ruh dan jasad. Imam Abu Bakar Al-Khalal Al-Hambali dalam As-Sunnah, dalam kitabnya As-Sunnah meriwayatkan, telah khabarkan kepada ku Harb bin Ismail Al-Kirmani, beliau berkata bahawa aku bertanya kepada Ishaq bin Rahway. Ishaq bin Rahway, ulama besar seangkatan dengan Imam Ahmad bin Hanbal.
mengenai hadis Maisarah Al-Fajar yang berkata, aku telah bertanya, ya Rasulullah, bilakah Tuhan menjadi Nabi? Baginda menjawab, ketika Nabi Adam antara roh dan jasad. Apakah makna hadis itu? Beliau, yakni Ishaq bin Rahwaih menjawab, yakni sebelum ditiupkan roh padanya, iaitu pada Nabi Adam, Nabi Muhammad SAW telah pun tercipta. Imam Taqiyuddin As-Subki dalam Al-Fatawa pada bab Ta'zim wal-Minnah, ketika mengulas mengenai hadis Adam baina ruhi wal jasad di atas, para ulama bersepakat mengatakan bahawa telah sabit bahawa Allah Ta'ala menciptakan roh sebelum jasad. Maksudnya kalau kita bincang Nabi Muhammad sebagai ciptaan yang pertama, ini bukan berkaitan jasad Rasulullah yang dilahirkan di Mekah. Ini berkaitan dengan roh Nabi Muhammad SAW. Kerana roh adalah ciptaan cahaya. Imam Ar-Suki menegaskan bahawa keawalan kenabian Rasulullah SAW bukan hanya sekadar ilmu ilahi, akan tetapi keawalan pada kejadian yang nyata. Imam Suki menerangkan lebih jelas, kerana kalau hanya sekadar dalam tulisan takdir, maka semua nabi-nabi telah pun ditulis dalam takdir. Semua apa yang terjadi pada manusia telah ditulis dalam takdir. Maka Imam Suki yang juga dipilih oleh Imam Syekh Abdullah Al-Ghumari mengatakan, maksud Rasulullah itu sudah menjadi Nabi sebelum ketika Nabi Adam antara roh dan jasad, itu roh Nabi SAW telah berwujud sebelum terjadinya Nabi Adam AS. Terjadinya Nabi Adam pada jasadnya itu. Imam Zurqani dalam syarah Mawahid mempunyai pandangan yang selari dengan Imam Subki, kerana jelas beliau kalimah yang digunakan dalam hadis iaitu kuntu nabiyan, yang berasal daripada perkataan al-kaun yang bermaksud kejadian, bukan al-kitabah iaitu tulisan. Imam Ibn Rajab Al-Hanbali dalam Lata'if Al-Ma'arif mengulas bahawa hadis Adam baina ruhi wal jasad menunjukkan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah hidup sebelum Nabi Adam. Yakni Nabi Muhammad ruhnya telah hidup sebelum jasad Nabi Adam perolehi hayat. Maka tidak boleh dikatakan bahawa Nabi Adam dicipta sebelum Nabi Muhammad, kerana Nabi Muhammad telah pun wujud sebelum Nabi Adam ditiupkan ruh padanya. Dan jika bukan kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nescaya tidak diciptakan Nabi Adam. Para ulama daripada setiap aliran yang bersepakat bahawa jika bukan kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alam ini tidak tercipta. Ya. Imam Suyuti dalam Qutul Mughtadi telah menukilkan daripada Imam Rafi'i bahawasanya hadis Adam baina ruhi wal jasad membuktikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah nabi pertama yang diciptakan dan yang paling akhir diutus. Imam Qurtubi ketika menafsirkan ayat, dan aku adalah orang-orang yang pertama menyerah diri, wa ana awalil muslimin, Beliau mengatakan makna awal dalam ayat ini ialah laisa ahadhum bi awwalihim illa Muhammad. Tiada seorang pun dari kalangan makhluk yang layak menyandang gelaran yang pertama melainkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian adalah kerana baginda sallallahu alaihi wasallam adalah yang paling terdahulu diciptakan Allah Taala, sebagaimana hadis kuntu awwalal anbiya fil khalqi wa akhiruhum fil ba'thi. Aku adalah Nabi pertama dalam penciptaan dan yang terakhir dalam pengutusan ke dunia. Tafsir Qurtubi. Beliau juga nukilkan ini daripada Tafsir Tabari sebelum beliau lagi. Ya. Baik, ini juga terdapat dalam riwayat Tabari dan Tafsir Tabari. Sebuah hadis menyebutkan bahawa ketika dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj, Rasulullah telah dibawa malaikat Jibril melalui sekumpulan makhluk yang mana salah seorang daripada mereka mengucapkan kepada Nabi Muhammad, Assalamualaikum ya awal, Wassalamualaikum ya akhir. Salam sejahtera ke atas kamu, wahai awal. Mulla Ali Qari dalam Syarhus Syifa mengatakan bahawa Rasulullah SAW dipanggil sebagai awal dalam hadis dalam peristiwa Isra' Mi'raj ini kerana baginda SAW adalah yang pertama dicipta. Itu kata Mulla Ali Qari, seorang pakar hadis. Beliau mengatakan wahwa sallallahu alaihi wasallam summiya bil awal wal akhir innama huwa min haythu kaunuhu awwalan fil khalqi wa akhiran fil ba'thi. Mulla Ali Qari dalam kitabnya Al-Mawrid Ar-Rawi menekankan bahawa keawalan makhluk yang hakiki ialah nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulana Syabbir Ahmad Usmani dalam tafsir menyatakan bahawa berdasarkan hadis Adam baina ruhi wal jasad telah sabit bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nabi yang pertama. Ini daripada segi roh, ya. Dan tidak syak bahawa baginda sallallahu alaihi wasallam adalah yang pertama yang menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa taala.
Kesimpulan yang telah dicapai oleh para ulama muktabar mengenai faham Nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keawalannya adalah berdasarkan kefahaman pada mereka, para mereka di atas penelitian terhadap seluruh nas agama, bukan hanya bergantung kepada satu dua hadis semata-mata. Kerana pada ketika ini ada orang yang menolak tentang keawalan Nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana hanya bersandar kepada sebuah hadis Jabir. Ya, tidak syak hadis Jabir mempunyai masalah daripada segi sanadnya. Tetapi tentang keawalan Nur Nabi Muhammad tidak hanya bersandar kepada hadis Jabir. Kerana ia terdapat di dalam Al-Quran dan ia terdapat di dalam hadis-hadis. Dan ulama' telah memahami dia dengan makna yang sahih. Ya. Walaupun hadis sahih menyebutkan ciptaan pertama adalah Al-Qalam, tapi tidak ada ulama' yang muktamadkan ciptaan pertama adalah Al-Qalam. Kerana perbincangan sesuatu fakta dalam Islam bukan hanya bergantung kepada satu hadis, tetapi penelitian kepada seluruh nas Al-Quran dan seluruh himpunan hadis-hadis yang lain. Kerana itu tidak ada ulama yang bersepakat ataupun memuktamadkan secara telak bahawa Al-Qalam adalah ciptaan yang pertama. Tidak ada. Walaupun Al-Qalam itu daripada hadis yang sahih. Kenapa? Kerana cara memahami fakta dalam Islam tidak hanya bergantung pada satu hadis, tapi penelitian semua nas agama. Jika ada segelintir pihak yang memahami faham Nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan cara yang salah dan silap atau ia mempunyai persamaan dengan kepercayaan budaya agama lain, maka tidak sepatutnya perlu dipukul rata dan menghukum secara melulu bahawa semua orang yang berpendirian dengan faham Nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah semuanya sesat, kerana ramai ulama muktabar telah dapat memahaminya dengan kefahaman yang sahih. Imam Ghazali dalam Al-Munqidh menjelaskan bahawa jika seandainya apa yang diungkap oleh ulama Islam berbetulan dengan dapatan yang sama oleh ahli falsafah Yunani atau pengamal agama lain, maka ia tidak sepatutnya ditolak begitu sahaja kerana hanya kerana persamaan tersebut. Sebab jika ungkapan tersebut munasabah disokong dengan burhan dan tidak bersalahan dengan Al-Quran dan Sunnah, maka ia sudah tentu dapat diterima pakai dalam agama Islam.